Wimber Singh. Saya seorang Sikh. Saya merupakan member tokong Sikh ni, Gurdwara Sikh. Ini actually merupakan Gurdwara baru lah, tapi sudah lebih 100 tahun di sini. Sebelum ni, Gurdwara ni berada di kawasan Ampang Pecah. Rumah ibadat dulu semua dekat kawasan Ampang Pecah. Kalau kita tengok rumah ibadat semua sekarang yang baru dalam satu line. Dekat sana Cina punya, Buddhis punya, lepas tu Hindu, di sini Sikh punya, lepas tu masjid dekat sini. So semua dekat satu line. Dulu ramai jugalah, tapi sekarang untuk mencari prospect in life, diorang nak teruskan pelajaran, higher education, lepas tu mula bekerja. Itu semua hanya boleh berlaku di bandar-bandar besar. Di Kuala Kubu ni prospek-prospek ada, tapi bukan sekadar macam kita nak progress in life bagi anak muda. So diorang terpaksa move ke bandar-bandar seperti Kuala Lumpur. First dia pergi belajar, lepas tu dapat kerja. So anak muda yang ada kat Kuala Kubu ni memang kurang. Kalau ada pun, saya boleh cakap dari segi yang masih belajar di sekolah rendah atau sekolah menengah. Sebulan sekali kami adakan perayaan sembahyang untuk bulan baru. Tiap-tiap bulan ada satu tarikh penukaran kalender bulan baru, bulan Sikh. Yang tiap-tiap bulan. So bulan baru kita akan celebrate bulan baru, itu satu. Dan lagi satu, kita akan juga celebrate hari-hari kelahiran guru kita. Mengikut sejarah, kita celebrate hari lahir mereka. Dan macam hari ini, coincidentally, yang kamu pun ada dekat sini, kita meraihkan kita punya Sikh punya paling important punya apa ni, celebration Vaisakhi, iaitu it's like a new year for us.